di curah lah. Ari ka target bin ah. Bin, kani ba? Bam. Dicho na na bin, kani. Bin. Bin. Kaya ramo ganan ni mo gud. Ha? Basa na. Ang spark plug yan na. Dere. Kaya ba? Na, may gaya na. Abot ka riyan. Salam salam mo. Ha? Manda. Ge. Sari lang. Cukan mo. Ha? Cukan mo. Ge. Cukan din. Ge. Na. Na. Suto ko ah. Balik siya, balik. Okay, okay. Oh, iya pa yung ibalik na. Terasa punat tak? Pasana. Gih kerang. Gih. Gih. Atau kaya nak tu? Soal kena dia di tangan si motor ya. Gih dia orang. Gih. Gih anak mana tu? Gih siapa nak tu bi? Ini, oh, mana? Masa? Tuk naik anak, pada lihat rakan ini mau bersa. Ini, ini, ini. Kah, bandar rosak lagi. Ekran nggak sahono? Yay.
Iya, yeah, sama-sama. Sahun? Hmm. Wah, orang gue dikawan berarti tagak kena di cotan dia. Tak. Iya. Dia mesti kagak abuk. Hah? Dia abanti nak tu kami. Ge. Tagak, tagak balik. Hatai bisi wang. Kita agak. Tam ni. Kadang kekrang bi. Kau biar kau enak ni. Nah. Kamu ngabin urut lah sana bin. Samot kita nih. Resigning, Bang. Bamba mana nih? Ayo gemer anak aku masih sakit. Ayo, ya kan tuh. Enggak nangusuh mau gua. Murah gini, Bang. Ada kerang tin. Ayo kerang. Kerang, kerang. Kerang pandor, ayo mau ai kayak gamit persa lagi. Gemain nama lang kena benar tangas nang. Tegay, tegay gisulin na bin. Ato kas babaw kau. Biraha ditung ligit. Ha? Birahang ligit. Ayo, kalau pander lah lagi. Glisol lang kayo. Matras na dia. Dino matras eh. Ya bantay gamay. Dino matras na. Naam na eh. Dot, kuno, dot. Bantay, bantay gamay. Oh, anak lah dia. Dino matras. 1 2 3. Nggih. Ah, ini lang nggih. Ini nak kapan mesti wong. Lunung nyo. Bandara lagi. Kapoy kanan do otoy. Kapoy kanan do. Ti tanda ki tin aku kunun drive bantin. Ige das guys na dorin. Tin. Ay, abanti sa gamay, abanti sa gamay.